Okey, kita tengok contoh 19. Madam nak selesaikan persamaan. Yang penting kita cari di mana adanya tanda ketaksamaan. Okey, ada di situ. Maka positif 3x tambah dengan 5 sama dengan 4. Atau negatif 3x tambah 5 sama dengan 4. Jadi 3x sama dengan negatif 1. X sama dengan negatif 1 per 3. Seterusnya negatif 3x. Okey, katakan yang ini pelajar nak bagi kepada orang sebelah sana. Okey, dia kata dia nak bagi negatif ni kepada orang sini. Pun boleh. 3x tambah 5 sama dengan negatif 4. Boleh. Okey, 3x sama dengan negatif 9. X sama dengan negatif 9 bagi 3 adalah negatif 3. Kemudian pelajar pun susunlah jawapannya dalam bentuk set. Susun yang pertama negatif 3. Yang kedua negatif 1 per 3. Okey. Katakan yang kuning tadi dia tak nak derma kat orang sana. Dia nak buat macam biasa pun boleh. Okey, dia akan kembang satu persatu. Negatif 3x, negatif 5 sama dengan 4. Negatif 9 sama dengan 3x. X sama dengan negatif 9 bagi 3, negatif 3. Pun boleh. Sama ada nak guna cara yang pertama ataupun mana-mana boleh. Okey, selesai contoh 19.